Iya. Bawang bawang. Nuna tukat teh. Cihana. Nabi ya cijak. Mana bata? Bangun. Tukati nuna tukati he. Mohago. Kami cur. Monde. Kami cur. Hebat. Yuk kita cerita. Aki aki hul. Kami dah. Kami dah. Kita aku pulang kami dah. Mika umar akrat kami dah. Cium muri kerak malas ya. Malas. Yang anu deh. Coba. Bom. Aki hanya Mohago. Apa monju ya ji? Apa gom? Apa gom? Tung tung le. Tung tung le. Apa gom? Mai ting le. Ani. Apa gom? Aki gom. Namu kia wa. Apa nyan? Udah cabang bang. Kaga. Daya tan. Cani. Kaga masan kaga. Piak-piak gani. Piak-piak gani. Kaci, jangan coba. Ci, jat cene. Ada se cene, ciri muncul. Cene, ama kider ya ciuya. Ya. Ciuya, kider elu abau mawa. Cene muncul he, ci. Cijak. Kasih piak-piak kita sih. Piak kong. Jongari, ome ome songaji. Kudu kudu kincang kray. Pupu gak boi. Ika cika kaya deh. Pululu pulpul surah. Irkiti. Okyo. Mohago. Okyo. Omae jina? Na. Kaga ala dance, dance stand up dance. Tut Ding dong, ding dong,
네, 누나 잘하네. 찍게 찍게 이거 봐요. 우루루루루 뿔뿔 다담다담담 호라 그 호야 돼? 호야 돼? 1, 2, 10 카운트 해봐.